Waria dunia lagi se. Hey. Eh, dek, kudum nai. Kudum nai. Oh. Na bot na ke deng jeung nai. Bersia. Botol ose. Hon nai ma ba ya. Waim po dong o. Geulgan. Na bunyi apa sih sih cawai mana le? Udang lo, urtua kena. Udang. Cawai le. Anak teknikal dah sihat ni. Wasi menway dah ya ha wasi. Botol jeng benda ni nai. Waria. Ang fast manjen ker way le. Naras dah le baca. Insa tahu kia mata. Nee. Japanese kau. Japanese. Menway me wasi Japanese kau way. Japanese Japanese. Deh. ตาจ้าตาจ้าฮะก็ช่วยพี่ไปถึงไหนอ่ะปวดชิลังไม่ดังไหนเลยลองไปฮะเฮ้ยคุณแม่เขี้ยงเลยลาซีบุนังเฮ้ยรอบ่รอเฮ้ยจ๋าพี่เลมอนอู้ฮ่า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 ฮ่
Japanese kawai. Matam. Masih melayan apa sir ki? Mana ini na? Mana abe ya? Rau. Tetra ki mata. Jalan lagi macam ni. Mana ini? Bersihkan ini salam masih. Jangan macam. Beri ya. Kita dah kemana apa? Mana? Lain mana view? Common cut. Common cut nama macam ni. Lain nama. Mirka. Nama mana? Nama apa? Mr. Mark dari Maria ber masih. Hawaii. Bun kang ni. Bun lay bay. Gerle gerle ter mana? Sticker bay di sini. Wafer sih, naya, pamplet, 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 ah jual lagi dengan na, dulu na, bersih agaknya na, bini mana de, eh boleh le, brother masin terkawin na, dulu apa syarat aja na, sih itu zaman orang pun, eh dulu kita kelana, bini baju mah pasi mungkin terkawin le, boleh ya, boleh ya, ni kau jangan dah ya, hang nani jasih ni kau, Burma Khasi Department. Bantu tiga sendong oh. Terima kasih di permen. Ready juga kasih nih. Ready. Yes. Ready. Hamrangku full gas sih be. Bantu. Mana? Nih. Pedurawa ini. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Moria. Terima kasih. Bandu rusun. Wah, bandu aja geza-geza le. Wah, breva. Wow. Panda, panda. Hu, jalan lebih bela. Jalan lebih bela, mudah baik. Kita akan kalah pulu, kau baik. Aha.
bre ba. Mun bai le nei. Uria jadu na. Ah, pagla fer bai ji nei. Uria na. Testi Boria. William perfect. Zinda zinda. Ah. Leg piece. Mm. Leg piece. Mm. Gotta lay, brother. Get to that. Sip some lime. Cut the lay. Bongra. Terima kasih na. Terima kasih. Boria. Tasty. Hang nak leh hang tu nama dah. Oh hang. Boria na. Boria. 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 Zee macam bar bar kaya saya kaya. Bar stress. Anak ni Boria. Mantan si macam. Boria dah kasihan. Biar saya. Orang Boria jangan kata. Anggrek Boria kak. Boroni kata orang pun juga. Dari saya makut saya nanti. Hahaha. Hei, berapa dah? Apa salahnya? Oh, pun ada di sini lah. Yang punya kamu dan nanti malah di kita dah lah. Asyik ni, sampai na? Oh, Boria. Boria hang bale. Barang mahal saude ne. Enjoy, barang mahal si. Na hang na. Isi time lau kan? Wah, Boria. Yeah, Boria, Boria. Every year. Botol siapa ni? Botol. Pasron mau apa? Kinam. Yar. Eh, ni Myna Myna boleh ke? Myna boleh. Kota parti bar jani na na jani. Itu na jani? Boleh. Na jani. Wah. Dua mana all? Myna Myna. Kiman Mohina wise? Dua mana? Dua mana all? Dua mana? Kiki kui. Myna. Itu sop kaya atau bahasa? Wah. Boleh ada. Hot dunia lagi se. Myna, Myna, wah, wow, wow, sini lu gila Myna. Serapa pun Daosri sih nama, Daosri batu bajis na bisne, Daoper, nih Boria le, wah, gusiko je bet muzak muncai n, le bajis Dao mau na hai ba. Boria, Boria, Boria. Hello, hello. Cuma deh, cuma. Kudum. Eh. Boria dunia lagi se, eh, eh, dek, kudam nai, kudam nai, oh, oh, dah, mas menilu jaring jadi dah, mas menilu jaring jadi dah, nak, baca sana, ah, thank you. Neng benai sebra.
Banjai brother. Deh. Deh, sana. Are body flavor na? Milo lai khaya. Milo lai bhi. Ne jam na. Aru tan. Ori ya. Aru kis. Ki mejem. Si mejem bra. Hello. Bebas bra na ba. Zania bhi huru ajisa nangu. Are body mejem lai ba. Milo lai khaya. Gom, jana na? Milo dong na? Milo dong. Oma bayi mana lagi na? Mesti mana? Bapa. Eh bayi ke thau na? Hang lagi sih mana? Banjai brother bernai biya. Hang bayi. Mesti mana? Mesti mana? Aba macam sih. Wah tuh ni. Eh bayi na, bayi siapa nama? Nasir Bigo. Moria. Eh, umah aja macam kaya. Kita ni udah sibuk ni bikur bayi tinuya re. Sibuk ni bikur bayi tinuya, nanti jadi umah bayi. Nanti kita biar na. Bayi kita dong. Na sih, na pamplet. Oh, bandu apa sahun ay? Oh dia bandu sumpi. Ah, indah le, jenah bratera. Jaga sih nanti mau kering nih. Dah dia makan kau. Engkau jangan ini time jauh ini. Jenah bermakasih korang guys nih, bratera. Terima kasih. Boria, arna hang nai ni batun. Batun aran ada. Eh, batun aran pide ada. Akhir aran bra, Boroni sama samus nang lagi. Akhir aran, Boroni sase. Nasam sama ten. Batun aran nang bayar na. Ada G10 Boro. Ada ibu benda tu. Hah? Boria. Parti apa jangja benda ni? Pokri serau. Dolai dengan. Dolai baik. Barazi macam nak kail leh. Karena ni thang bayar, bisa ikan ni pray. Ada benda bisa ikan. Para non stop bar kail. Nunggu nunggu ah, kau baru dem. Thang balai lagi na. Resort di mari. Richard Daimari, Redam Pongbai. Jangan brother banjai Homnw siman, na pamplet dah. Izi dah. Boria. Boria barcing kah dengan na? Dulu lain ay. Boria barcing ada lah benda. Barcing. Ya. Ni mumbai. Apa puna? Jangan rau kubin selai, jangan sih. Sana ustong jeng. Boria rau kubin lah nai. Terima kasih, na pamplet hang nai. Ada kisah ni barang kawan masih punya nak pump tidak? Hmm, boleh.